Ada banyak perkara ataupun saya sebut tanda-tanda yang berlaku pada kulit kita, kita tidak boleh ambil ringan. Terutama jika anda adalah golongan yang dah matang, dah dewasa, kebanyakan perkara yang berlaku pada kulit ini sebenarnya dia adalah satu tanda-tanda kepada aktiviti kulit yang perlukan perhatian segera. So kita nak bincang dalam video kali ini certain signs or tanda-tanda yang berlaku pada kulit yang anda tak boleh ignore and what you should do about it. Glowy girls, glowy guys, hi. So this is a very important video kerana kita nak bincangkan tentang tanda-tanda di mana kulit kita ni memerlukan lebih perhatian daripada kita. Dan tanda-tanda ni kita perlu perhatikan, perkara yang ini adalah perkara yang berlaku pada kulit kita, kita perlu beri perhatian dan bertindak mengikut apa yang tanda-tanda yang sampai itulah. So, first thing first, kita nak bercerita tentang jerawat. Yes. Kalau zaman remaja, ya, jerawat ni adalah tanda-tanda berlaku penyumbatan pada pori-pori. Yes, so kita faham yang mana masa zaman remaja ni kelenjar minyaknya aktif, so there is overproduction of oils pada kulit kita dan ini boleh menyumbat di dalam pori-pori dan menyebabkan berlakunya jerawat. Tetapi this is different case bila anda sudah menjadi dewasa. So ada perbezaan antara teen acne yang tadi tu saya sebutkan, itu teen acne, dan adult acne. Kebanyakan adult acne adalah disebabkan oleh masalah hormon yang tidak stabil. Dan ini biasa dan lebih cenderung berlaku kepada wanita. Kita faham kan? So wanita ada kitaran haid dia yang menyebabkan hormon dia naik turun. Dan juga hormon boleh juga naik turun disebabkan oleh faktor stres, tidak cukup tidur, pemakanan, kesihatan, pengambilan ubat-ubatan, kesemua ini boleh menyebabkan naik turun hormon di dalam badan. And it is more sensitive kepada wanita. So bila hormon naik turun ni kan, dia memberi kesan kepada kelenjar minyak. So aktiviti kelenjar minyak memang based on science, scientific research, memang boleh mendapat kesan daripada perubahan hormon yang berlaku pada badan manusia. So kelenjar minyak ni boleh jadi lebih aktif, menghasilkan minyak yang lebih banyak. Ya, sel kulit mati tidak ditanggalkan dengan sempurna. So bila ini semua berlaku bersatu, masalahnya tumbuhlah jerawat. So jerawat ini tidak lagi directly disebabkan aktiviti kelenjar minyak yang aktif seperti zaman remaja. Dia dah dikira sebagai hormonal acne. Kalau nak tahu beza hormonal acne ni, biasanya kita boleh tengok dia tumbuh di kawasan rahang kat sini. Ini hormonal acne. Kalau orang remaja, biasanya dia tak tumbuh kat rahang ni, ada jugalah kalau disebabkan hormon tu. Tapi biasanya dekat dahi. If you hear teen acne, they will complain about acne tu tumbuh dekat dahi, dekat hidung, kawasan yang banyak kelenjar minyak. Ya. Tetapi kalau hormonal acne, it is at the jawline area. Kemudian dia biasanya dia meradang, dia inflame, dia merah-merah. Jadi kalau kita nak atasi masalah hormonal acne, selain daripada kita mengenal pasti faktor yang tadi, tak cukup tidur, pemakanan, persekitaran, ya, kita punya stress level, itu kita kena kawal. Satu lagi adalah kita guna bahan yang boleh menyahsumbatkan, kita panggil kita punya minyak yang terhasil terlebih banyak itu. Pada masa yang sama kena cari ingredient yang soothing. Contoh macam soothing ingredient ni ada banyak. Green tea boleh, tea tree tu antibakteria. Kemudian fentanyl boleh, allantoin boleh, dia bersifat soothing, chamomile boleh. So kerja kita bila kita dapat tahu kulit tu mengeluarkan tanda-tanda jerawat ni, kita kenal pasti kalau dia faktor hormon, kita kena bertindak untuk mengatasi punca dia yang faktor hormon tadi. Pada masa sama guna ingredient yang saya sebutkan. Tanda-tanda kedua yang anda perlu beri perhatian, kalau kulit anda kusam, kemudian pada masa yang sama pegang kulit ni rasa macam tekstur dia kasar, itu boleh menjadi petanda bahawa kitaran sel kulit anda sedang terjejas, dia menjadi perlahan, dia tidak lancar. So kita kena faham bahawa apa yang kita perlu buat adalah kita kena bantu hilangkan kekasaran pada permukaan kulit tu dan bantu kulit tingkatkan semula dia punya kecepatan ataupun kelancaran kitaran sel kulit. So
Secara umumnya kitaran normal sel kulit ni dia memakan masa 28 ke 32 hari. So bila kita sebut kitaran sel kulit menjadi perlahan, so boleh jadi satu kitaran lengkap tu pada umur tertentu dan pada keadaan di mana kulit tu jadi kusam dengan tekstur dia kasar, dia punya kitaran tu boleh jadi ambil masa yang lebih lama, contoh 40 hari ke 42 hari ke. So itu menandakan kulit memerlukan bantuan. Bantuan apa kita kena buat? Pertamanya adalah kena lakukan exfoliation. That is very important for you to do. Weekly exfoliation. Jangan buat setiap hari. Kalau dah buat physical exfoliation pada hari yang sama, jangan pergi tambah dengan chemical exfoliation. You should do it. Pilihlah salah satu. Okay? Kalau dah guna chemical, jangan pergi guna physical. So, satu minggu pakailah 2 ke 3 kali. Pada masa yang sama juga, anda boleh menggunakan bahan-bahan yang melancarkan kitaran sel kulit. So, ataupun mempengaruhi kitaran sel kulit. Sebagai contoh, bahannya yang paling popular tu retinol lah. Ya, vitamin C pun dia boleh bagi kesan kepada kitaran sel kulit. Sama juga satu lagi adalah niacinamide. Kalau nak ingat tu, ingat A, B, C. A is for retinol atau retinoid lah ya. B is for niacinamide, B3 niacinamide, and then C is vitamin C. Vitamin C juga boleh bantu beri kesan kepada kitaran sel kulit. So, bila saya sebut tiga-tiga bahan, bukan nak pakai tiga-tiga terus. Pilihlah salah satu. Ketiga, tanda-tanda ini jika berlaku pada anda, mesti bagi perhatian sangat-sangat, iaitu jika kulit anda pakai apa-apa produk, mula kulit tu rasa macam burning, stinging, tingling, rasa pedih, terbakar, rasa macam kena sengat, maka itu menunjukkan skin barrier anda sedang berada ke dalam keadaan yang damage, rosak, lemah. So kadang-kadang pakai benda yang tak sepatutnya menyebabkan rasa burning pun jadi burning. Itu lagi tak betul. Something is wrong with your skin barrier. So kalau dalam situasi ini, skin barrier perlu dikuatkan semula. So langkah untuk menguatkan skin barrier ni biasanya kita cadangkan untuk go back to basic, ya, iaitu amalkan perkara atau rutin yang ringkas. Ringkaskan rutin anda. You just need cleanser, you just need moisturizer, you just need sunscreen, dan pastikan di dalam ketiga-tiga bahan ini tidak mengandungi bahan yang bersifat exfoliate. Kita tak nak benda-benda yang mengelupaskan. Sebab skin barrier yang tengah rosak, dia tak ada guna nak kelupaskan lagi. Kalau kita exfoliate juga, dia lagi rosak, lagi damage. Ya? Dan abaikan dahulu segala produk-produk yang menyebabkan kulit ni mengalami exfoliation, seperti physical exfoliator, scrub, semua tu tak payah pakai dulu. Tak payah pakai benda yang nak tingkatkan kitaran sel kulit dulu, sebab tak boleh nak tingkatkan kitaran sel kulit pada waktu begini, sebab dia punya barrier tu, kita panggil benteng kulit tu, sedang lemah. So you, kulit ni dia boleh repair barrier dia sendiri, tapi dalam keadaan kita tak boleh bagi benda yang menyebabkan tengah dia nak repair, kita hancurkan proses repair tu. So that is the reason why, go back to basic, tingkatkan hydration, pakai produk yang melegakan, or kita cari bahan yang menyamai bahan yang semula jadi ada dalam kulit. Tahu, so that acid amino, benda-benda yang sama macam apa yang ada dalam kulit, ceramide. So these are the thing that similar to the skin punya component. So that is how you increase you punya kekuatan skin barrier. Tanda-tanda keempat yang anda perlu beri perhatian yang menunjukkan it is just not just what you see physically, iaitu kalau ada tompok-tompok-tompok pada kulit ni, ataupun bekas jerawat yang mana ambil masa lama sangat nak pulih, ataupun tompok-tompok yang makin lama makin besar, makin lama makin besar. Mula-mula dia satu je, lepas tu dia berkumpul-kumpul lagi makin banyak. So itu menandakan anda sedang mengalami hyperpigmentation. Maksudnya pigmentasi berlebihan. Pigmentasi berlebihan ni satu benda yang sebenarnya dari sudut kulit dia tidaklah, bukanlah satu bentuk kecacatan atau kerosakan kulit. Tidak. Sebenarnya memang kita punya kulit ni sifat dia, kalau dia mengesan ada sesuatu yang boleh merosakkan sel kulit, terutama keradangan. So, sel melanocyte, iaitu sel yang menghasilkan pigmen melanin ni, dia akan hasilkan lebih banyak melanin untuk tujuan melindungi sel kulit tersebut. Tapi dari luaran, apa yang kita nampak adalah kulit kita tak cantik. Macam itulah dia. Tapi kita kena faham kenapa melanocyte itu tadi mula nak menghasilkan melanin untuk melindungi kulit, sebab ada something, ada keradangan yang berlaku pada kulit. So punca keradangan ada macam-macam. Dia boleh jadi anda picit jerawat, ya, kuat-kuat, boleh menyebabkan skin trauma, itu menyebabkan keradangan. Atau anda punya sunscreen, walaupun mungkin ada yang pakai,
pakai tak cukup, masih ada selaran sinar UV yang sampai pada kulit, itu pun boleh menyebabkan keradangan. Ya, atau produk-produk yang a bit harsh to your skin can menyebabkan keradangan menyebabkan hyperpigmentasi. Ya, memang betul. Tetapi majority scientific research menunjukkan bahawa punca utama hyperpigmentation ni, tumpuk-tumpuk gelap ni, memang UV, cahaya UV, kebanyakannya, kerosakan daripada sinar UV. So, kalau perkara ini berlaku, anda perlu ambil tindakan lah. Kalau nampak tumpuk-tumpuk gelap je, jangan macam relax je, tak ada apa-apa, I okay je nampak kejantanan nyata gitu. Jangan macam tu, ya. Apa yang perlu dibuat adalah, pertama adalah you have to protect your skin, meaning that protection towards your skin tu perlu ditingkatkan. So, pakailah sunscreen dengan SPF dan PA yang mencukupi. Jangan bergantung pada SPF dengan PA yang label tu, iaitu itu label sebenarnya yang menunjukkan perlindungan kepada UVA dengan UVB. Jangan hanya pakai yang ada dekat dalam moisturizer ataupun primer, rasa macam dah cukup dah, ataupun bedak, tak cukup. Kena pakai sunscreen, okay? Kena pakai sunscreen mencukupi walaupun di dalam rumah. Kemudian anda boleh tambah bahan-bahan yang boleh bantu melanocyte tu kurangkan penghasilan melanin. Contohnya salah satunya niacinamide boleh, ya, niacinamide boleh buat kerja tu. Vitamin C paling senang nak buat benda-benda tu, ya, kojic acid, there are other ingredient as well yang boleh bantu mengurangkan penghasilan melanin. But sunscreen is number one. Tumpuk-tumpuk gelap tu tanda-tanda kulit mengalami keradangan sehingga dia terpaksa hasilkan melanin untuk protect kulit. So, identify apa punca keradangan itu. Ha, ni satu lagi. Kalau ada garis halus, apakah tanda-tandanya? Biasanya garis halus ni kalau dah berumur sikit itu biasalah kan. Tapi kalau muda-muda lagi nampak macam kedutan, dah nampak macam muka tu tua sebelum usia, itu something wrong with your collagen production dan juga kadar kelembapan ataupun hyaluronic acid punya level di dalam kulit. Kulit kita ada hyaluronic acid dia sendiri dan juga ada collagen yang dihasilkan bersama bergabung dengan elastin untuk menyebabkan kulit kita anjal dan juga fleksibel. So, kalau kulit kita mengalami kekurangan collagen, kekurangan elastin, hyaluronic acid ni, tanda-tanda awal garis halus, kemudian dia akan berubah menjadi kedutan yang semakin dalam garis halus tu, kemudian dia akan jadi kerutan. So, cara nak bantu kulit dalam situasi macam ni senang saja. Nampak je garis-garis halus, tingkatkan hydration anda, pakai bahan yang boleh bantu penghasilan collagen. So, anda boleh pakai hyaluronic acid secara topical, sapu. Boleh pakai vitamin C untuk bantu tingkatkan penghasilan collagen. Peptide pun boleh, retinol pun boleh. So, bahan-bahan ini kesemuanya boleh digunakan bersama, tak ada masalah. Retinol boleh guna dengan hyaluronic acid. Boleh, ya. Peptide, vitamin C boleh guna dengan hyaluronic acid. So, kita boleh jalankan dua kerja. Tingkatkan kelembapan, ya, supaya kandungan kandungan air dalam kulit tu bertambah dan juga bantu collagen tu dia boleh synthesize semula. So that is what you want to do when you start seeing sign of garis-garis halus dekat tepi mata, dekat bibir sini biasanya, dekat kawasan tengah ni dia panggil glabella lines, dekat sini, dekat dahi ni juga, ya. So if you see that, you can do something tanpa perlu botox. Ada banyak lagi sebenarnya tanda-tanda pada kulit kita ni yang mana kalau kita faham bahasa kulit, sebenarnya sedang menyampaikan sesuatu kepada kita. Yes. So, cara terbaik untuk pilih bahan dan juga produk adalah memahami apa keperluan semasa kulit. So, kalau kulit tu kekeringan, tambah hydration. Kalau nampak kulit tu macam kusam, kasar, tingkatkan kitaran sel kulit. So, you want to increase your bahan ataupun tukar produk berdasarkan masalah ataupun keadaan yang dihadapi oleh kulit, ya. Jangan takut buat benda tu semua, tapi kena fahamlah bahasa-bahasa kulit seperti yang saya ceritakan tadi. Alright. Kongsikan kepada saya apakah bahasa kulit yang telah sampai kepada anda bila anda tengok kulit anda sendiri di ruang komen, ya, dan apa yang anda telah buat untuk mengatasinya ataupun mungkin belum mengatasi lagi, nak bantuan ke? Nyatakan di ruang komen. Bye bye. Ha. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang, ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.